You siapa? Saya Melissa. Syakir tak mungkin jadi sebahagian daripada keluarga kita. Melia, please move on. Kalau ditanya pula siapa suami Lisa, nak cakap apa? Tuan Syakir suami Lisa. Betul ni, you tak ada apa-apa hubungan dengan my son? Lisa, please. Biar saya jelaskan. Tak ada apa dah nak jelaskan. Dia Menantu Rahsia, Isnin hingga Jumaat, 7 malam. Di Akasia, TV3.